Berikutan angka kes jangkitan COVID-19 yang tinggi di Lembah Kelang, adalah sukar untuk kita pastikan sama ada sesuatu jangkitan itu berlaku di IDCC ataupun di tempat lain. Namun begitu, sebagai langkah berjaga-jaga, CITF menyarankan kepada mereka yang telah hadir bagi vaksinasi di IDCC pada 9 Julai daripada pukul 4 petang untuk memantau gejala selama 10 hari. Kita dapati bahawa exposure itu mungkin berlaku pada 9 Julai. Jadi bagi mereka yang hadir pada 9 Julai, 10 Julai, 11 dan 12 untuk melaksanakan kawalan kendiri melihat kepada gejala selama 10 hari daripada tarikh kehadiran di IDCC. Gejala-gejalanya adalah berbeza daripada gejala selepas vaksinasi ataupun kesan sampingan vaksinasi. Kalau dari sudut gejala COVID-19 tidak dikelirukan dengan kesan sampingan vaksinasi adalah contohnya batuk dan juga kehilangan deria seperti bau dan rasa dan sebagainya. Melaksanakan kawalan kendiri selama 10 hari, jika ada apa-apa gejala yang yang seperti mana gejala COVID-19, disarankan untuk melaksanakan ujian salingan COVID-19.